Happy birthday to you. Happy birthday to Ma. Happy birthday to you. Panjang umurnya setahun. Nama wish saya ba amai umur aku panjang umur sihat tanto rawon lagi menua jauh menajepot beranak mai lagi ni lah pula ke Europe lagi Europe lagi Australia Australia lagi Jepun. Angge Jepun, angge Korea, angge Korea pu, abis menyana. Abis, satu dunia. Okay. Okay. Terima kasih ya. Terima kasih. Lagu lagi ke. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Eh, berapa cucu saya nenek? Ma. Happy birthday to you. Ma, saya nenek. Boleh degree mula university ni pangkat ketinggi. Nyak pakai sedaya. Nyak pangkat sedaya. Kayu pakai aku nama. Kayu pakai aku tahu magang balau cuci je. Amin. Amin. Ini kek mati. Eh, cabut dicabut. Ambil piring lah, ambil piring. Piringnya lah. 67 ya, betul mo, bukan 68. 67. 67. Setahun lah. Langkah lagi setahun. Ya, aku 67 lama. Pasti tidak. 67 lama.